Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli Ashadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Wa nusalli wa nusallim ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain Alhamdulillah kita sambung pengajian kitab kita Baharul Madzi jilid yang ke-18 masalah yang ke-7 makhluk dijadikan daripada air Maka sepotong hadis di atas itu ialah diambil daripada firman Tuhan di dalam al-Quran surah al-Anbiya ayat 30 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجعلنا من الماء كل شيء حي dan kami jadikan daripada air tiap-tiap sesuatu yang hidup baik <coughs> apa makna minal ma daripada air sebab ada kita dengar makhluk ada yang dijadikan dari api ada yang dijadikan dari cahaya ada yang dijadikan dari tanah Adakah air di sini maknanya air mani? Adakah air di sini maknanya air hujan? Atau air apa? Baik kita lihat huraian dia. Maka lafaz air di dalam al-Quran ini adalah umum. Bila sebut dia adalah kullasyai'in hay, setiap sesuatu yang hidup. Wa ja'alna minal ma' kullasyai'in hay. Dan kami jadikan daripada air tiap-tiap sesuatu yang hidup. Yang pertama sekali, penyataan ini adalah penyataan secara umum. Sebab tu kadang-kadang kita ni perkataan kul. Bukan maknanya bila sebut semua tu, semua sekali. Macam kita lah bahasa kita orang Melayu isteri kalau marah dekat suami dia kata apa? Orang jantan semua tak boleh pakai. Adakah semua jantan tak boleh pakai? Nabi Muhammad pun lelaki juga takkan tak boleh pakai. Tapi jenis kita ni akan guna perkataan kul cool, semua. Suami dia jawab pula sama orang tina pun sama semua tak boleh pakai, semua juga. Jadi kita balas perkataan kul. Cool. Sebab tu berhati-hati. Nabi kata habbatu itu ubat untuk segala penyakit. Segala penyakit ke? Semua penyakit ke? Kadang Nabi sebut illa melainkan. Ha, melainkan tua, melainkan mati. disebut. Sebab kadang-kadang kita baca satu hadis, kita balun semua. Kullu bid'ah ah dhalal. Dhalalah. Setiap yang bid'ah ah adalah sesat. Adakah semua benda bidah ah sesat? Kena tengok pada hadis lain pula, tengok pada huraian lain pula. Jadi bila balon semuanya bidah, ah, jadi susah. Berhati-hatilah tuan-tuan, nak gunakan perkataan semua benda itu bidah. Ah. Awal-awal disebut dalam ayat ni, benda itu adalah umum. Baik. Sebab itu dia ada perincian nak memperincikan itu datang daripada mana ulama-ulama memperincikan dia menerangkan pada kita sebab ada orang kata kita ni pakai Quran kita pakai hadis dua kita pakai bila hang pakai dua saja hang tak ada ijma hang tak ada qiyas penerangan daripada ulama tu hang jadi keliru sedangkan kita ni nak tengok pada dia Tengoklah apa pendapat ulama, apa kata ulama yang kita sebut sebagai ijma dan apa sebut kena kias. Bila kita faham macam tu senang. Bila dia kata aku pakai hadis, hadis kata semua semua. Ah ha, ini payah ni. Kalau kita tolak ulama, kalau kita tak pakai kepada mufassirin, muhaddisin, ha, maka jadilah hari ini tuan-tuan bergaduh tak habis-habis. Celak mata sampai tidur, gaduh tak habis-habis. Yang nu tak boleh, yang ni tak boleh, yang nu boleh, yang ni tak boleh. Pasal apa Nabi kata ni, Nabi kata ni. Memanglah Nabi kata, tapi tengoklah huraian dia. Nabi bukan cakap pada satu perkara, Nabi cakap banyak benda. Ada benda yang lafaz umum, ada lafaz khusus dan sebagainya. Baik, yang pertama, benar ia adalah benar ia atas air mani atau air yang turun daripada langit. Betul, datang daripada air mani. Apa itu ustaz? Yang Allah Taala sebut dalam Quran khalaqahu min turab dijadikan Nabi Adam tu daripada tanah. Ah ha, yang saya kata tadi, kena belajar lah. Kalau Nabi Adam tu daripada air mani, air mani siapa? Sebab tu Allah nyatakan Nabi Adam tu daripada tanah. Hak kita ni pula, hak kita ni minal ma daripada air. Air apa? air mani air mani pun betul air hujan pun betul oh sudah takkan ustaz daripada air hujan daripada air hujan tumbuhnya buah-buahan pokok-pokok barah tanam padi gandum daripada benda itu dijadikan makanan dijadikan makanan jadi zat jadi makanan jadi air mani jadi orang juga dia bukan jadi tumbuh gitu. Adakah padi tumbuh-tumbuh gitu ya? Air tak perlu. Buah tak perlukan pada air hujan. Perlu juga. Semua daripada air. Kemudian duk dalam badan kita. Allah Ta'ala proseskan dalam badan kita tu. Jadi macam-macam. Ada yang jadi darah. Ada yang jadi air kencing, Ada yang jadi air peluk. Ada yang jadi air mani. Ada yang jadi air mazi. Macam-macam jenis. Asal daripada apa? Daripada air hujan mai turun atas tanah menumbuhkan pokok pokok tu pula hasil dia kita makan buah-buah daripada buah tu jadi apa jadi macam-macam darah pun jadi jadi air pun jadi baik dengan kerana itu telah ditafsirkan oleh mufassirin maknanya dan kami hidupkan dengan air yang turun daripada langit akan tiap-tiap sesuatu daripada binatang ada orang tanya ustaz ustaz pernah tengok bubuk Berah Simpan berah lama Berah tak ada Sekali jumpa dia beli 6 kampit tu yang tak cukup Dia kata daripada tak ada besok Biar aku beli siap-siap Duk dua orang lagi lelaki bini Tu yang jadi berah tak ada Seorang baru enam Pantang jumpa hoi hoi ya hoi wali rumah Kena 6 bulan tak makan bubuk Bubuk tu main pada mana tak? Dia main pada beras. Iyalah main pada mana? Ayam pun tak ada. Tanah pun tak ada. Main terbit ke mana ustaz Oh, subhanallah. Inilah dia kekuasaan Tuhan. Daripada dalam tong beras, dalam plastik beras, mai jadi bubuk. Mai duk merayap pula dalam tu. Mai jadi kutu beras dan sebagainya. Ini kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Tadi ustaz kata mai pada ayam memanglah mai pada air beras tu mai pada apa kalau tak ada air tak ada air beras tu mampus gitu padi tu tak kena jaga padi nak kena jaga air nak kena suka air dan elok baru jadi padi baik dan masuk padanya tumbuh-tumbuhan dan pokok-pokok kayu kerana ia sebab bagi hidup sesuatu termasuklah dengan air ini dia boleh menghidupkan tumbuh-tumbuhan menghidupkan pokok-pokok kayu kerana ia asbab bagi menumbuhkan sesuatu. Apa asbab dia? Asbabnya ada air. Sebab tu tuan-tuan bila ada air hidup tempat tu. Ulang balik, ada air ya hidup tempat tu. Mekah kering kontang. Mai Nabi Ibrahim, mai Siti Hajar, mai Nabi Ismail Duk di situ Allah bagi air. Nama dia Zamzam. -zam. Pokok tak ada, apa pun tak ada mesti DIY lagi tak ada mai ada yang di situ segala makneka ada sekarang apa yang tak ada di Mekah buah manggis pun ada musang king pun ada pasal apa pasal adanya air tu dia hidupkan apa dia hidupkan ekonomi dia hidupkan masyarakat dia hidupkan negeri dia hidupkan bandar daripada bandar yang kering kontang ada air boleh hidup jadi sumber yang paling utama ialah air sebab itu tuan-tuan yang saya muliakan air ini kena jaga kena jaga sumber air sungai, tasik, kolam sebab dia sumber kehidupan bukan boleh macam pak peti air dalam sungai agak-agak tak guna, nak buang tak tahu tanpa mana, boh sopa dalam tu boh sisa toksik, sisa kilang. saya sebut banyak kali dah tuan-tuan ada benda yang kita perlu buat ada benda yang kita kena kekalkan. Ada benda yang tak perlu kita buat. Tuan-tuan pergi dalam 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 dunia. Dalam dunia ni macam-macam jenis manusia, macam-macam jenis negara. Ada negara yang maju. Maju gila. Teknologi maju. Dia tak pakai orang, dia banyak pakai robot. Dia banyak pakai mechanical, dia banyak pakai mesin. Tetapi ada negara yang tak guna mesin, tak guna robot, tak guna alat, dia guna orang. Buat bangunan tinggi. Dia angkat bata daripada bawah, naik ke atas, guna orang. Bancu simen, guna orang. Semua guna orang. Jadi macam tentera semut, dia buat kerja. Pasang ceracah, apa, apa semua, guna orang semua. Bila kita tanya pada arkitek dia, engineer dia. Kenapa apa guna teknologi orang? Kenapa tak guna mesin? Kan cepat. Teknologi mesin kan bagus cepat. Dia kata paksa ada orang. Orang ni anak dia nak makan, orang ni dia pun nak makan, dia pun nak hidup. Dia pun nak bagi makan, dia pun nak perlukan kehidupan. Maka kalau kita guna mesin, depa tak ada kerja. Bila depa tak ada kerja, macam mana depa nak hidup? Sebab rakyat depa ramai. Sebab tu tuan-tuan tengok dalam YouTube ke dalam apa-apa semua teknologi lama. Buat roti Meuli dengan tak kaki Tak faham, faham Tak faham sudah Uli dengan kaki Dengan tangan Namanya Jus al tangik -e wal kaki namanya. Kita kata wala lah Hang uli tepung ni tak pakai mesin Kita di Malaysia ni guna mesin Tak, mereka guna dengan tangan Duk pok perak, pok perak kata Paksa apa? Paksa nak bagi makan anak bini mereka Anak isteri mereka Kehidupan macam itu bila kita faham Masyarakat kita faham Bukan mereka menolak kemajuan Dalam tentera mereka maju Mereka ada senjata nuklear Dalam bidang lain mereka sangat maju Mereka buat kereta Mereka buat lori Lori mereka buat Lori mereka main tempat kita Duk tata kat kita Kita tak buat lori Buat hari tu tak ubah nak jadi Lori mereka jadi Tata tata Itu mereka punya Tuan-tuan faham negara saya sebut ni lah, tak boleh lah, sebut banyak alam TikTok dalam YouTube lagi kena ban payah dia tak boleh sebut nama orang dia tak boleh sebut nama negara eh ha? nanti orang report tapi itu teknologi depa walaupun kita nampak depa ni mundur pokok-pokok ni tak, dalam bidang lain depa maju pak siapa nampak mundur sebab depa nak bagi makan baik jadi tuan-tuan yang saya muliakan kita lihat di sini kepentingan air ada negara yang sangat menjaga air saya pergi sebuah negara Dekat zoo dia Tasik dia Allah bersih sungguh tuan -tuan. Sebab sumber minuman dia orang Air longkang pun bersih Air sungai pun bersih Sebab sumber minuman dia pa. Mai kita ni tuan-tuan Semua buat tepi sungai Kelang tepi sungai Kelang babi tepi sungai Kila ayam tepi sungai Basuh kandang babi masuk sungai Basuh kandang ayam masuk sungai Kemudian kita duduk tak ada minum di rumah Kita tak jaga Sebab tu saya kata awal-awal tadi Ada benda yang perlu kita buat Ada benda yang tak perlu kita buat Apa benda? Tengok kalau industri ni bagus, bagus untuk kita buat Kalau industri ni tak bagus untuk kita Jangan bagi masuk dalam negara kita Nanti tercemar air kita tercemar sungai kita mereka masuk bawa pelaburan buat kilang banyak-banyak yang tercemar udara kita bernapas sesak yang tercemar pada sungai berbilion pula habis nak membersihkan sebatang sungai bila kita faham pada ayat ini benda yang kamu kena jaga ialah air jadi apa-apa pun stok bekalan air kita ada sebab dia adalah sumber kehidupan Baik, kemudian dan telah berkata setengah daripada mufassirin. Makna ayat itu bahawasanya tiap-tiap sesuatu yang hidup itu dijadikan dia daripada air. Baik binatang, baik pokok, baik manusia yang hidup. Itu malaikat ustaz, Allah sebutkan daripada cahaya. Setan jin ustaz daripada mimmarij minan nar, daripada api yang menyala-nyala, itu iblis setan daripada daripada api. Ha, sebab tu saya kata tadi umum. Jangan kita balun semua nampak ni. Waja'alna minal ma' kulla syai'in hai. Setiap daripada yang hidup tu daripada air. Ha, termasuklah malaikat, termasuklah jin, orang, binatang, pokok. Sabar saat dulu. Kulla syai'in ni sifat dia umum. Hang kena tengoklah pula ayat lain. Ayat lain kata yang ni daripada tanah. Nama dia apa? Yang ni daripada Nabi Adam alaihissalam. Tengok pula ayat lain daripada cahaya ini untuk malaikat. Tengoklah pula surah lain yang ni daripada api untuk iblis untuk syaitan. Kan cantik tuan-tuan kalau kita belajar. Ini tak mau belajar, tak mau mengaji, tak mau bincang dia kata kul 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 semua. Semua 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 kul. Kulu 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 semua. Jadi kena faham. Ada, ada dalam hadis lain dia sebut kulu ibnu khat adam khatta. Setiap daripada anak-anak Adam berdosa. Setiap daripada anak Adam dosa. Bagaimana dengan Nabi Muhammad? Bagaimana dengan Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Ibrahim? Depa berdosa ke? Depa tak ada dosa. Habis tu kulu. Sebab tu kena belajar. Kulu tu maksudnya apa? Belajar Itu yang awal-awal saya kata tadi ni. Sekarang ni bulan Rabi'ul Awal. Bulan Maulidur Rasul. Semua ada yang balut. Bida'ah, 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 bida'ah. Bida ah. Bila kita tanya pak siapa bidah, kullu ah tu dalalah, sesat, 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 sesat. Sedangkan kita belajar ada hadis yang menceritakan kalau benda tu kamu buat, Nabi tak buat dan benda tu baik ataupun benda tu Nabi pernah buat dan kamu hidupkan balik sunnah, maka kamu dapat pahala. Dan orang yang ikut kamu pun dapat pahala dan kamu dapat pahala sebanyak mana orang yang ikut. Itu hadis cerita tentang satu benda yang baik. Yang kita buat zaman Nabi tak ada tapi dengan sebab kita buat tu banyak manfaat dapat pahala berpanjangan. Apa benda ustaz tu atas kepala tuan-tuan? Zaman Nabi bukan ada Main dengan pakai benda tu Allah buah ekon pula lega. Semayang sedap, mengaji pun sedap, tambah dapat dinding pula oh uh, lagi lah. Apa dah faham, tak faham sudah. Kalau tak ada tuan-tuan susah ni, ni masjid apa pakai kipas ni balik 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 balik. Sejadah ni. Zaman Nabi tak ada ni awak semaya atas sejadah ni, maya atas pasir balik balik. Pi koyak-koyak balik pi bagi kat Cina kapet. Pakistan kapet dah. Dah benda ni benda baik nak bagi orang duduk elok. Jalankan. Adakah zaman Nabi tak kan tak ada ustaz? Ha, sebab tu tuan-tuan kalau kita berlapang dada, kita takkan tuduh orang sesat dan sebagainya. Baik, kemudian. Maka atas tafsir. Kata kril maknanya daripada air mani. Maka atas tafsir ini telah ada orang bantahi dengan katanya. Tafsir ini ada menyalahi sebagai pengetahuan. Kerana sesungguhnya telah dijadikan oleh Tuhan setengah daripada yang hidup itu tidak perlu daripada air. Yang ini tak perlu kepada air mani. Apa dia? Tadi kita sebut bubuk tadi. Bubuk tak perlu pada air mani pun siapa yang api bubur air mani dalam beras tiba-tiba keluar je bubur ha, sebab tu ulama kata ada ada hak perlu ada yang tak perlu bukan air mani sahaja dalam ayat ni dia sebut secara umum air baik seperti Nabi Adam alaihissalam seperti Nabi Isa dan malaikat dan jin yang ni tak perlu kepada air mani yang ni tak perlu jadi ada pengkhususan dan mungkin ada lagi makhluk-makhluk yang tak sampai pengetahuan kepada kita. Maka dijawab orang akan batahan ini katanya adalah Adam dan Isa dan malaikat dan jin itu keluar ia daripada jalan ghalib. Maka yang disebutkan oleh Al-Quran itu yang berlaku pada kebanyakan dan berlaku pada kebiasaannya. Ha, jadi ada benda yang pengkhususan. Semua benda daripada air melainkan ini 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 ini. Ha, kan cantik kalau kita faham kullu ah ha, kullu semua tapi melainkan ini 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 ini. Ha, jadi itu maknanya semua. Jadi jangan kita cepat sangat pergi ambil semua dan kita kata semua benda hak ni tak ada. Ha, yang ni yang jadi keliru dalam masyarakat. Seperti kita duduk keliru dalam pemahaman hadis daif ni hadis daif ni hadis daif ni daif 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 Pakai siapa yang dia terus tolak hadis daif sebab dia belajar dulu hadis daif tak boleh pakai tetapi ada ulama lain ada mazhab lain hadis daif boleh pakai yang tak boleh pakai hadis palsu untuk mengambil inzar mengambil iktibar mengambil pelajaran harus pakai hadis daif ulama pun tak kata hadis tu hadis palsu cuma daif Bukan salah pun nak beramal dengan dia. Tetapi ada setengah orang dia belajar di tempat dia, dia kata hadis daif tak boleh pakai, kena pakai hadis sahih saja. Maka dia mengajak kita dia bagi keliru. Ni daif, ni daif, ni daif. Daif bukan palsu. Yang tolak ialah hadis maudhu', hadis palsu kita tolak. Hadis daif tak tolak untuk pengajaran, silakan. Pun ada syarat-syarat untuk pengambilan hadis daif. Ini tidak semua hadis daif dia kata tak boleh pakai. Sebab apa? Sebab apa yang dia belajar di tempat dia, yang itulah yang dia buat pada kita. Tuan-tuan yang saya hormati, inilah pemahaman yang kena ada. Macam tuan-tuan, tuan-tuan duduk di Amerika lama. Tuan-tuan duduk di Amerika ni lama. Ada lesen Amerika pun, lesen kereta. Yang tuan-tuan bawa ialah steering belah kiri. Dah habis kontrak kerja di Amerika 10 tahun, tuan-tuan balik Penang. Mai ke Penang, steering belah kanan. Bila mai ke Malaysia, balik ke Malaysia, steering kereta belah kanan. Tak dia kata belah kiri ya betul. Kanan tak betul. Awak tak betul pula. Eh saya kiri ya, kiri ya betul. Kanan apa pula. Akhirnya dia bawa kiri di tengah-tengah kereta yang belah kanan. Apa jadi dia? Orang pun susah pasal dia, dia pun susah pasal orang. Susah. Dia seorang belah kiri, dia nak potong pun susah. Kita belah kanan. Lala dia minta isteri dia tengok, boleh potong tak? Boleh boleh bang, boleh bang. Hai hey, masuk boleh bang, masuk boleh bang. Kayak kita kereta masuk. Sat ke tepi, sat ke tengah, sat ke tengah. Dia ni pasal apa? Rupa steering belah lain. Jadi kalau hang nak pakai steering belah kiri, hampir yang mereka. Tapi kalau ha, nak duduk di Malaysia, pakailah uruf di Malaysia, steering belah kanan. Akhirnya tak bergaduh. Begitulah dengan yang kita belajar. Ha, nak kata benda ni bida'ah, pi tempat apa? Tempat apa tak ada maulid. Tempat kami ada maulid, hormatlah. Yang kata tak betul hang, kami betul. Steering belah kanan kami ni diakui oleh JPJ Malaysia. Hang pula JPJ Arab Saudi. Pasal apa hang nak pakai tempat hang mai sini? Hang mai sini ikut je biji kami lah. Begitulah kaedah dia. Bila kita duduk di sini mazhab Syafi'i, hormatlah mazhab Syafi'i. Tak ada gaduh. Dak hang nak pakai pula mazhab apa tak tahu? Ah, lama-lama bergaduh. Bila kita kata semayang jemaat, bang nombor satu, bang nombor dua. Dia mai pula dah. Nabi Muhammad mana ada dua bang? Pasal apa hangpa dua bang? Mana main dua kali bang? Oh, sudah. Jadi dia gaduh. Lepas bang, orang pakai bangkit semayang. Mana ada semayang sunat lepas bang? Apa main belajar mana? Hai. Itu ha, jadi kita pun. Hai. hai, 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 ah Ha, sudah. Entah. Jadi payah. Tuan-tuan pakai jubah, labuh. Haram. Ha, haram. Ni, pakai siapa? Seluar tak lipat sampai ke lutut ni. Kena kena angkat seluar bila semayang. Kena angkat sampai betih. Tak apa Basi siapa? Tak boleh labuh ni. pasal siapa? Hang belajar macam mana? Kami belajar macam mana? Ada hukum dia. Sebab tu tuan-tuan, kitab Bahrul Mazhi yang kita duk baca ni, dia cerita mazhab ni macam ni, mazhab ni macam ni, mazhab ni macam ni, mazhab ni macam ni. Baru kita faham, oh, kan seronok. Janganlah kita baca hak kita saja, bacalah orang lain juga, hak dia pun betul juga. Baik, kemudian yakni kebanyakan barang yang ada di atas muka bumi ini dijadikan dia daripada air ataunya kekal dengan airnya tafsir khazin muka surat 245 juzuk yang keempat kata Abu Hurairah lagi Qulna al jannatu ma bina uha qala labinatun min fiddatin wa labinatun min zahabin wa milatuhal misk al-azfar wa hasba'uha al-lu'lu' wal yaqut wa turbatuha zafaran bertanya lagi kami kepada nabi sallallahu alaihi wasallam bermula syurga itu al-jannatu mabana uha. ya rasulullah syurga ni dibuat daripada apa dinding dia bata simen kah bumbung dia ada Lantai dia lagu mana? Papan ke kayu ke? Ha, depa tanya tuan-tuan. Dengan sebab sahabat tu tanya, alhamdulillah kita pun dapat jawapan. Kadang kita pun tanya pula, syurga ni buat pada apa? Bata merah ke bata putih? Ha. Nampak sahabat tanya. Kemudian Nabi jawab, labinatun min fiddatin wa labinatun min zahabin. Sabdanya, ia itu dibuat daripada bata daripada perak dan bata daripada emas wa mila tuha al azfar bukannya emas bukannya perak yang kita maklum sekarang di dunia bahkan ia yang adalah emas cara syurga dan lepa atau barang penampak dinding syurga itu ialah kasturi yang keras yang harum baunya wa hasba'uha al-lu'lu' wal yaqut dan anak batunya yang di atas lantainya ialah ma'niqam dan yakut war waturbatuha azzafaran dan tanah syurga itu daripada zafaran ataupun kumkuma kumkuma tu apa ustaz zafaran zafaran tu apa ustaz kumkuma apa ialah menatang apa menatang apa lah hak warna kuning itulah yang tuan-tuan duk masak nasi ada masak nasi biryani, masak nasi apa semua, hak bagi benda kuning, itu nama dia kumkuma. Kadang dia daripada benang yang panjang-panjang tu, buah dan layak ni, dia jadi kuning air tu. Tu nama dia zafran dalam bahasa kita kumkum -kum nama dia. Kumkuma nama dia. Baik, sabda Nabi lagi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Man dakhalaha yan'amu wala yab'asu wa yakhludu wala yamut La tabla siyabuhum wa la yafna Siapa yang masuk syurga itu bersedap-sedap dan bersuka-sukalah ia dan bersenang-senanglah diri selama-lamanya man dakhalaha yanamu wa la yabasu Siapa yang masuk syurga bersedap-sedap bersuka-suka dan bersenang-senang wa yakhludu wa la yamut Bersenang-senang selama-lamanya La tabla siya buhum tiada kena kefakiran kemiskinan dan tiada berhajat tiada penat tiada susah tiada sakit tiada sempit dan seumpamanya dan kekal selama-lamanya wala yafna syababuhum dan kekal selama-lamanya tiada mati tiada buruk pakaian mereka tiada binasa selepas daripada itu baik nabi ditanya tentang syurga binaan, bangunan syurga tu dibuat daripada apa ya Rasulullah? Dindingnya daripada emas, zahab, wal fiddah dan daripada perak. Emas dan perak. Tuan-tuan yang saya muliakan. Cuba kita tengok berapa banyak benda dalam Quran Allah Taala sebut zahab wal fiddah, zahab wal fiddah, emas dan perak. Zahab, emas, fiddah, perak sampai di dalam bab mengerjakan zakat, membayar zakat, emas dan perak. Sesuatu benda yang Allah Ta'ala wajibkan pada kita, sehabis usaha kita kena daya upaya untuk buat. Apa? Semayang. Sedaya upaya kita gagahkan untuk semayang. Sebab ni perintah Allah. Wa'mur ahlaka solah perintahkan keluarga kamu tetap kuat dengan solat. Maka bila sebut solat kena cari pakaian untuk tutup aurat. Kena cari air untuk ambil wuduk. Air dah ada dah di mana? Dalam telaga, Ustaz. Contoh. Eh? Tak boleh nak ambil pula. Pasal apa? Duduk dalam. Kalau begitu cari timba. Cari timba, cari tali, pergi ambil Cari timba tu pun wajib Cari tali pun ambil wajib Paksa nak ambil ayat Itu yang katakan usaha untuk semayang tu Usaha untuk semayang Orang kita ni tuan-tuan Usaha untuk semayang berjemaah tu Apa buat? Buat masjid Pakat lah Mula-mula buka taman Nombor satu cari tanah Mana dia hak pemaju Lotkan untuk surau Duit tak ada. Sewa rumah teres buat surau sementara. Janji boleh semayang. Ini sikap orang kita. Dalam masa yang sama minta kebenaran untuk buat surau. Kebenaran untuk ketik derma buat surau. Usahalah cari duit siang malam. Pak saya nak buat surau. Pak saya perintah Allah suruh semayang. Bagus. Lagi haji. Allah kata wa atimul hajj wal umrah. Pergi buat haji, pergi buat umrah. Motong getah, buat bendang, simpan duit, simpan duit, kerja, simpan duit. Pasal apa? Nak pergi haji. Simpan. Simpan loh. Gaji seribu, simpan lima puluh sebulan. Abah nak pergi haji. Tiga puluh simpan, tiga puluh tahun baru dapat. Bagus. Lagi Allah Ta'ala perintah apa lagi Ustaz? Allah Ta'ala perintah supaya bayar zakat. Yang ni yang saya ajak tuan-tuan berfikir. Ajak tuan-tuan berfikir tentang zakat. Apa benda yang kena bayar zakat? Apa benda yang kena bayar zakat? Adakah air kena zakat? Adakah baju kita ni kena zakat? Ha, pakai baju banyak orang bayar zakat. Tak. Antara yang kena bayar zakat ialah emas dan perak. Menunjukkan bahawa emas tu penting. Menunjukkan bahawa emas tu adalah satu benda yang besar. Seboleh-bolehnya orang kita kena banyak emas supaya dapat bayar zakat. Seboleh-bolehnya orang kita berusaha, jaga emas, kontrol emas, banyakkan emas sebab boleh bayar zakat. Buatlah kajian, pak siapa yang Allah suruh bayar zakat emas. Bila cukup nisab dia, cukup haul emas, bayar. Maknanya kita disuruh ada emas. Mai kita ni pula dia kata jangan banyak kaya nanti lambat masuk syurga. Yang Allah suruh bayar zakat emas, maknanya kita kena jaga emas. Kontrol emas, banyakkan emas. Tapi kita tak jaga. Tak mau jaga. Orang putih, penjajah, dia tengok benda ni. Emas. Sebab tu, dia keluar daripada negeri dia. Dia masuk dalam negeri orang lain, seluruh dunia dia cari. Dia cari apa, Ustaz? Dia cari emas. Tuan-tuan cuba tengok British. British. Dalam banyak-banyak negara dalam dunia ni Ada beberapa buah negara saja yang British tak masuk Semua negeri dia pergi Ada dua tiga buah negara ya British tak sampai Indonesia dia tak jajah Vietnam dia tak sampai Filipina dia tak jajah China dia masuk China dia masuk Amerika pun dia masuk Tanah Melayu telah lah di antara negara yang lambat dia merdekakan ialah Tanah Melayu. India dia bagi merdeka awal, Pakistan merdeka awal, Bangladesh dia merdeka awal, negara Afrika dia merdeka awal. Malaysia lambat sikit 57 baru merdeka. Hak lagi lambat Brunei lagi lambat. Paksa apa? Paksa negeri ni kaya. Brunei tu kaya, Tanah Melayu tu kaya. Kaya dengan apa ustaz? Kaya dengan mah mereka menjajah bukan pasal saya nak kontrol lada, jintan, rempah, ratus, tumbuh punya fakta. Kedatangan mereka untuk menguasai perdagangan rempah ratus. Mana tuan-tuan Mak Saleh tu makan kari tu? Depa mari kita untuk gereja, depa mari kita untuk menjajah. Mereka mencari di tempat kita gold, gold gospel and glory. 3G bila dah cukup kaya, dia tinggal seredak pada kita, baru dia bagi merdeka. Sebab tu di antara yang sebab kita ni lambat untuk dimerdekakan. Kerana adanya perjanjian dengan Amerika. Kena bayang balik macam mana Amerika buat dalam peperangan dunia kedua. Hang kena bayang balik kami tolong hampa bebaskan negara yang Jepun masuk. Sekarang apa kena bayang balik? Nak bayang dengan apa? Mas-mas negeri yang mereka jajah. Dan kita punya banyak mah yang tu yang duk bayar. Amerika style macam tu. Dia serang Iraq, lepas dia serang bayar balik. Sampai la duk bayar. Bukan setakat la nu zaman 41, 42, 45 tu tuan-tuan, perang dunia kedua. Pak saya apa? Pak saya ada emas. Jadi tuan-tuan yang saya hormati, bila negara yang banyak emas, mereka akan tidak tergugat ekonomi mereka mata wang mereka akan tetap tinggi nilai mata wang mereka tetap tinggi dan ekonomi mereka takkan rosak sebab emas adalah stok penimbal untuk ekonomi baru sekarang kita nampak emas ni penting bila? lah umur 80 baru nampak sayang tuan-tuan kalau dulu kita pertahankan emas dinar dirham Allahu Akbar ekonomi kita tak teruk tuan-tuan cuba tuan-tuan tengok yang kedua apa yang kena bayar zakat zakat tanaman tanaman nama dia apa gandum kurma padi beras paksa apa benda ni kena bayar zakat hang kena tanam banyak-banyak gandum hang kena tanam banyak-banyak kurma hang kena tanam banyak-banyak padi bila hang banyak hang bayar zakat bayar zakat dia tak kena bayar zakat rambutan dia tak kena bayar zakat buah apa nama naga ke dokong ke tampui ke tak payah bayar zakat mai padi kena bayar sebab apa dia suruh kita ni tanam padi banyak-banyak sebab manusia dia makan nasi bila nasi ada bila berah ada bila padi ada tak gaduh lauk tak ada pun tak apa hang makan bubuk boleh hidup Ha makan moy pun boleh hidup. Ha makan beras saja, rebus nasi, boh makan dengan bawang pun boleh hidup. Tu tengok sahabat kita tu, no. nasi makan dengan bawang eh. Telan pak pinggan boleh telan. Tapi kita tak nampak kepentingan padi. Kita tak nampak kepentingan beras. Banyak bendang. Tutup buat kilang. Banyak sawah padi. Tutup buat projek perumahan. Tutup buat sekolah tutup buat asrama tutup buat sekolah asrama penuh tutup bendang buat universiti akhirnya berah tak ada padahal kita ni semua nak makan nasi lah nak cari berah ada negara kami tak mau jual ke apa kami tak mau jual kami nak jaga rakyat kami ah oh, bagak susah hati kita sebab tu tuan-tuan bila kita kata baliklah kepada Islam Kaji betul-betul. Kita takkan usik tanah pertanian. Sebab itu adalah sumber kehidupan. Bila tak ada nasi, tak ada beras, tak ada padi, nak makan apa? Yang kerja kelang tu pun nak makan nasi, yang kerja industri pun nak makan nasi. Jadi kena betul balik entah. Untuk lima tahun ke datang ni perbetul balik hentikan segala pengambilan tanah padi bendang yang dibuat commercial lot untuk bendang tukar jadi perumahan tukar jadi sekolah universiti dan pergi cari tanah lain padi jaga bagi-bagi lagi banyak pertolongan kepada penanam-penanam padi supaya mereka kekai untuk kekai tanam padi kalau tak ada orang yang nak buat padi ambil pekerja asing hak belambak ni suruh kerja buat bendang buka balik tanah-tanah bendang bekerja asing, melambak tu mereka tu sekali makan tuan-tuan sehari agak-agak obatan, pebok tu makan tapi mereka tak membantu untuk membangunkan padi kita kalau kita paham Islam betul-betul tuan-tuan Allah cantiknya kita tak susah eh. negara lain tak ada makanan, kita ada yang ni yang diajar dalam kisah Nabi Yusuf dia tahu lah nak mari balak tujuh tahun ni. Tanam padi banyak-banyak. Marilah balak pun. Tujuh tahun yang dia tanam padi tu. Tujuh tahun boleh tahan. Untuk rakyat Mesir. Dan untuk orang sekeliling pada negara Mesir. Yang ni yang kita kena kaji. Macam mana dia boleh tanam gandum. Yang mana gandum yang mereka tanam tadi. Boleh bertahan bertahun-tahun lama dah. Bubuk tak mari pun tuan-tuan. Tengok-tengok kita kata orang dulu lebih mundur daripada kita. Padahal orang dulu boleh simpan makanan bertahun-tahun tak rosak. Apa projek industri pertanian yang Nabi Yusuf buat? Sampai boleh cukup untuk seluruh rakyat negara mereka dan orang daripada luar negara mereka pun datang ambil berah. Datang ambil gandum daripada negara Mesir. Jadi jangan kita kata orang dulu-dulu mundur. Orang dulu mana ada belajar ustaz tanam padi dua kali setahun, tiga kali setahun tak ada ustaz. Hang tak mengaji Quran, hang kata tak ada. Cari balik tuan-tuan. Baik, kemudian ditanya lagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dinding dia daripada apa? Dinding dia daripada emas dan perak. Bukan emas macam kita ni, bukan perak macam kita, dak. Kemudian dinding dia yang menutup dinding tadi apa? dibuat daripada kasturi yang harum baunya dan anak batunya yang di atas buminya daripada luk-luk luk-luk maknanya manikam wal yakut dan daripada permata wa turbatuha za'faran dan tanahnya adalah tanah za'faran yang sangat cantik ini adalah istana ataupun rumah di dalam syurga dan kata Nabi lagi siapa yang masuk ke dalam syurga Yan'amu amu wala yabas di dalamnya penuh dengan kenikmatan yan'amu amu nikmat saja tuan-tuan kita pun dapat nikmat juga rumah alhamdulillah Allah bagi nikmat rumah dah senang dah senang abang cakap tak tutup pintu ulang masuk Alhamdulillah lah ustaz rumah ada sedar rumah sendiri hutang pun dah habis bayar lah bocor bocor retak nyamuk masuk reput anak-anak itulah dunia nikmat yang kita dapat letih balik Alhamdulillah ustaz mak makcik dapatlah nikmat beli pinggan akopal. cuba tak basuh pinggan tu Alhamdulillah Ustaz Ayah saya dapatlah motor anak bagi nikmat Motor apa? Wai tiga suku Bolehlah pergi masjid pakai motor Tak isi minyak tak berjalan bang. Main berlanggar pula retak habis motor tu Kemek dua, patah dua Nikmat dalam dunia ni tuan-tuan letih Kak Leha dapat nikmat Suami nama Abang Bidin Alhamdulillah Ustaz Ay dapatlah nikmat suami Kak Leha Abang Bidin. Nikmatlah Ustaz Ay. Letih tak lah, Kak Leha bela Abang Bidin? Oh letih Ustaz. Oh Ustaz dia nak tomiam, Ustaz dia nak siput. Abang Bidin seronok lah dapat Kak Leha. Alhamdulillah Ustaz Ay nikmat Allah bagi. Letih tak? Letih tak lah, Ustaz Ay? Ustaz dia ajak shopping, Ustaz dia ajak berjalan, Ustaz dia suruh buat kerja. Nikmat yang ada ni, berapa banyak yang kita rasa susah. Ada orang yang dapat nikmat dalam dunia, dapat nikmat anak. Mula-mula dapat anak tu seronok, sekarang? Lalah kata kalau tak ada anak pun senang ustaz. Inilah dunia. Jangan kita bayangkan nikmat dunia ni sama dengan nikmat syurga. Bila kita dapat nikmat dalam dunia, bersedialah untuk menghadapi fitnahnya. ini nama dia dunia. Ulang balik. Bila kita mendapat nikmat dunia, bersiap sedialah kita dengan fitnah, dengan ujian, dengan susah atas nikmat tadi. Jaga ada nikmat duit dia mari ujian ada nikmat lawa ujian ada nikmat kita ni ada harta dia ujian tetapi nikmat yang sebenar-benarnya ialah dalam syurga makan tak gemuk abang-abang ni makan malam ni esok perut boroi bila boroi susah hati pula nu kat leha makan-makan gemuk pergi jolok pula bagi muntah tak turun-turun pula kuri pergi potong perut pula dah lah potong usus nak bagi kurih punya pasal muka ni gelebeh habis dah pasal apa aku tengok han ni macam sakit je mat aku potong usus dulu aku tengok han tegang kulit han elok lah pasal apa kendok macam ni tengok nasi teriak tengok durian teriak semua teriak semua bukan harimau je teriak dia pun teriak no tak boleh makan ni tak boleh makan ada had nikmat apa nak nikmat kurus tapi tak boleh makan, tak ada nikmat. Nak betul-betul nikmat dalam syurga. Yang amu wala yabas. Hang penuh dengan nikmat dan tak ada masa untuk rasa susah. Jadi kalau kita tak dapat nikmat dalam dunia ni tuan-tuan relaxlah. Kita buat amalan banyak-banyak, kuatkan iman, nanti Allah bagilah syurga. Dan bila kita duduk dalam syurga, kata kata nabi apa kita tak mati wa yakhlud kekal dan tak mati-mati itulah nikmat dia letih pun tidak penat pun tidak gaul pun tidak semua elok dalam dunia ni tu saya duk merungut lah. saya sihat-sihat ustaz cuma pinggang nampak tak sihat tu Haji Alhamdulillah sihat Cuma mata tak tak apa nampak. Cuba tengok nikmat dalam dunia ni. Dia mesti ada tapi. Mangga sihat bangga. Alhamdulillah. Pi 2 3 hari ni tidur tak lain no? Mak Long sihat Mak Ha sihat orang tua eh kadang-kadang tu dia dia nak bangkit tu susah Nampak. Dia mesti ada masalah. Tak heran nama dia dunia. Kereta baru Mat. Oh baru eh. Elok Mat? Ha, elok ah, oh. tapi dia minyak kuat. Eh hey, kereta baru Din. Oh, baru ambil mari dulu. Okey ah. Eh? Okey tapi dia pick up dia. Tak ayah heranlah. Dunia. Suami Mak okeylah. Okey okay, eh? okay, Mat. Boleh lah ha, daripada tak ada, orang buat tuan tu. Boleh lah ha, daripada tak ada. Lemah dengar tuan-tuan. Suami marah ok Ya? Boleh gagah tuan ya? Boleh gagah lagi lemah tuan ya? Macam terpaksa ya tu. Nak cari hak perfect, jom masuk syurga. Ada suami tak tua, ada suami tak sakit, ada suami tak pemarah, ada isteri kentut tak busuk. Dalam dunia ni tu saya komplain tentang oh, suami kita ni ketiak daripada dapur sampai ke ruang tamu bau awak malang malah nasi aku menikah dengan orang tua ni ketiak jenis apa tau itulah nama dunia seronok-seronok hidup dalam dunia Allah bagi pada kita anak Allah bagi kita suami Allah bagi kita cucu Allah ambil balik tengah duduk seronok main dengan cucu demam panas mati tengah seronok main dengan anak aksiden balik sekolah meninggal pi masjid dengan suami lapang lah suami kaki masjid mati tengah tidur nak kata apa dunia kalau tak nak mati di mana syurga wala tak ada mati wala ya buhum, tak buruk baju dia orang tak lusuh baju dia orang tuan-tuan tu -tuan, saya duk kata apalah baju saya pergi ceramah di Singapura ada orang jual kat saya baju daripada nenas daripada pokok nenas tu, dia pun proses jadi baju beli nak rasa macam mana pokok pada nenas jadi baju isteri tanya beli buat apa abang kalau lapak boleh buat bajeri apa masalah eh? dia nenas saya suka beli pendek-pendek pi Turki pula cari kedai kulit baju kulit kulit apa tu nama apa binatang hak melompat-lompat-lompat tu macam kancil lari laju-laju nama apa entah. beli balik-balik tak pakai dua bulan berkulat tu eh. tu dunia kak leha hari tu kak pakai baju cantik lah lah tak boleh pakai awak kau lehalah pinggang 44. Dia menaikkan betik. Nak naik atas paha tak boleh muat. Itu buat apa? Hmm, lak kaki. Itulah pakaian dalam dunia. Tuk usah duk bangga lah. Nak pakaian tak reput, tak buruk. Dalam syurga. yafna syababuhum. Dan mereka tu tak ada binasa. Muda mereka tak ada binasa. Maknanya sentiasa muda. Lah cuba tengok tuan-tuan. Sikat-sikat rambut tak ada hitam. Putih semua. Mai turun ke misai putih, turun ke janggut putih, nak kata apa? Tua. Jatuh katil patah tulang pinggul. Nah. No? Mai tengah malam pi minum air tepi katil. Minum-minum sangkut dalam mulut, rupa gigi palsu dia pergi rendam dalam gelas tengah malam dah ga nak tak apa pula ni gigi hang lah tua nak kata apa gigi hilang mata kelabu telinga atau apa dengar tua ni adalah dalam masjid ni orang ramai yang tak boleh sebut jamban yang tak boleh dengar orang sebut toilet tanda jamban dengar aja dia terus nak ingat nak pergi. tu tanda-tanda tua Ni saya sebut tanda Terus teringat nak pergi terus. Tu nama dia tua. Muda, tahan sehari tak kencing, mentahan. Mai ketua ni tuan-tuan eh. -tuan. pukul 3 pagi siku isteri. Tengah tidur isteri. Hei. Hei. Kejut isteri. Apa abang? Teman aku saja pergi tanda. Astagfirullahalazim. Ajak isteri dia teman pi jamban, penakut baik tuan-tuan ni. Tak heran tu nama dia tua. Dia jadi tak larat semua. Nak bangkit ni kena gagah dinding dulu. Nak duduk kena cari tiang. Tu nama tua. Mari pada satu tahap ingatan pun hilang. Ingatan pun tak ada. Tuan-tuan pernah jumpa orang tak? Dia tanya empat kali. Sekali jumpa dia, dia tanya tu. Kita salam dengan dia Apa khabar Pak Cik? Baik Mai dari mana? Ah, ha, mai pada Ipoh Oh Ipoh Tunggu lagi 2 minit Mai dari mana? Ipoh Oh Ipoh Tunggu lagi 4 minit Mai mana? Ni? Ipoh tu saya kata apa kat dia? Tua Yafna Sifat dia Tak lama lagi kita pun jadi macam tu Lupa letak barang Tinggal tak tahu tang mana balik rumah berjalan kaki isteri tanya motor pergi mana aku pergi naik motor ke? lah abang-abang pergi naik motor patah balik ke masjid pula ada kunci pula pagang lompat pagang ular ambil motor elok polis lalu kena pula dah tuan-tuan menceroboh masjid jadi lupa dalam syurga tuan-tuan tak ada benda tu jadi kalau nak cari hak segak, hak muda, hak lawa, hak handsome, hak cantik, jawapan dia dalam syurga. Apa yang ada dalam dunia ni berpada dengan apa yang ada. Tak usah komplain banyak. Hang tua aku pun tua, hang sakit aku pun sakit. Masing-masing faham, selesai masalah. Baik. Kekal tinggal di dalam syurga itu mendatangkan iskal. Tadi ustaz Nabi sebut wa depa kekal dalam syurga. Mm -hmm. Soalan. Kekal dalam syurga ni selama mana ustaz? 10 tahun? 100 tahun? Sampai bila ustaz? Adakah syurga tu selama-lamanya? -lama Selamanya ustaz, selama mana? Oh, tu dia. Dia mai tanya tu pula. Baik dia jawab. Kerana kekalnya hidup itu sebagai kekal hidup Tuhan. Kerana Tuhan pun hidup dengan kekal Ahli syurga itu pun hidup dengan kekal juga Ada yang kata Allah tu kekal Bakak Kekal Maka orang yang duduk dalam syurga Hak syurga tu pun kekal macam tu. Ada setengah jawab lagu tu tetapi dijawab oleh ulama akan persoalan itu dengan katanya tidak serupa dengan kekal hidup Tuhan kerana hidup Tuhan itu hidup dengan sendirinya dan orang-orang isi syurga itu tidak kekal hidup dengan sendiri bahkan Tuhan yang mengekalkannya ha di situ jadi kekalnya kita dalam syurga ni macam mana ustaz Allah yang mengekalkan kita dalam syurga tak sama macam kekalnya Tuhan kekal dia dengan sendiri dia yang kita dikekal kerana apa iradat, kudrah, izin daripada Allah subhanahu wa ta'ala itu jawapan dia baik, kemudian Nabi berkata Samaqala salasatun la turaddu da'watuhum al imamul adil wasaim hina yuftar wa da'watul mazlum yarfa'uha fawqal ghamam wa tuftahu laha abwabus sama wa yaqulu rabb azza wa jalla wa izzati lanusurannaka walau ba'da kemudian nabi tutup hadis ini <coughs> dengan kata-kata apa salah satu ada tiga jenis manusia la turaddu da'watuhum yang tidak ditolak doa mereka ada tiga jenis manusia yang doanya tidak ditolak maknanya mustajab pertama al-imamul adil pemimpin yang adil dua Wasaim. hina yuftar orang yang berpuasa sehinggalah dia berbuka puasanya berdoa ketika berbuka dan yang ketiga wada'atul mazlum dan doa orang yang kena zalim yarfa'uha fawqal ghamam maka dibukakanlah kepadanya pintu-pintu diangkat segala doanya ke atas awan yakni diterima Tuhan akan dia waftahu laha abu, -abu sama dan dibukakan bagi mereka pintu-pintu langit dan berkatalah Tuhan Azza wajalla kepada mereka Wa izzati lansurannaka walau ba'dahin demi kemuliaanku pasti aku akan tolong akan engkau jikalau engkau selepas daripada satu masa yang panjang sekalipun baik tuan-tuan nabi tutup hadis yang kita baca malam ni dengan tiga orang yang istimewa kata nabi salasatun la turadu da'watuhum tiga jenis manusia yang Allah Ta'ala tak akan reject doa mereka pertama al-imamul adil doa imam yang adil bukan imam tuan-tuan tu -tuan, tak kira duk faham imam masjid pula imam di sini maknanya pemerintah raja pemerintah yang duk memerintah kita dipanggil sebagai imam tadi ustaz hak maghrib tu apa-apa tu imam semayang ke okay. imam semayang ke okay. imam juga pasal dia duduk depan kita dia pemimpin semayang kita kalau dia pun adil mudah-mudahan imam doa tadi mustajab tapi dalam hadis ini ialah imam orang yang menjadi pemerintah ada yang bawa ayam hidup saya ni tuan-tuan kerja dia orang bawa ayam minta jampi itu normal lah penat ke, letih ke, sibuk ke, tak larat ke, dia suar ke ayam. Jampi Ustaz, tolong Jampi Ustaz, ambil berkat lah apa lah. Saya kata saya mana ada berkat, berkat apa, ceramah pakai songkok hitam, berkat tak mana. Orang lain ceramah pakai serban, kita pakai songkok. Orang lain ceramah pakai jubah, ridak atas bahu, kita pula baju batik, tak pernah pakai okay, jubah Ustaz Kazim ni. Berkat tak mana. Saya kata sakit apa kak? anak saya ni lambat bercakap. Dulu ada satu tok guru di Bagan Datuk. Saya sempat pergi ambil sempat tuan-tuan. Masa tu pun dia tua. 90-an waktu saya sakit-sakit-sakit yang mistik dulu ni. Bila doktor kata tak ada sakit, bila hospital kata release discharge awak sihat. Ini cuma jangkitan virus, tak apa. Bila ada ustaz-ustaz perawatan tradisional kata, kami serender, tak? tak apa. Yang paling saya tak boleh lupa, Allah yarham almarhum Ustaz Ismail Kamus. Dia telefon saya. Tahun 90-an masa tu. Azim, mai jumpa aku. Aku dengar kamu sakit, Mai. Saya pi sekali, dua kali, mai kali ketiga dia kata Kazim oi, hang pi berubatlah diri hang sendiri, hang pi carilah orang yang paling pandai berubat. Bila dia kata macam tu saya start. Start apa ustaz? Start mencari. Selepas dah start kereta. Cari tak start kereta tak sampai kak. Mana orang hak pandai tuan tuan? Yang Allah bagi kat dia, saya jumpa. Ada yang kata saya bodoh. Bodoh pun bodoh cakap-cakap kat dia mem bodoh dia kata kat saya mu bodoh mum bodoh mum bodoh belasik tok guru belasik kedah saya kata tuan saya ni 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 ni, ni. mu bodoh mu bodoh mu bodoh bodoh pak siapa jadi macam tu tuan sebab tu aku kata mu bodoh wah oh, sudah dua kali bodoh lah Bodoh-bodoh pergi. Kalau kita kata kita pandai, kita start motok kereta balik, bodoh sungguh. Saya pi kat dia. Masa tu saya sakit, saya mengajar di masjid Mata Nyangui. Lama masjid mula-mula saya mengajar di Pulau, Pulau Pinang ni. Berang perai ke apa ke, masjid Mata Nyangui. Masjid Mata Buloh. Mula-mula ceramah tu bukan mengajak. Hak betul-betul buka kitab Matan Janggui. Dengan masjid batu. Lepas tu baru mari masjid Haji Rashid. Tu masjid saya buka kitab. Tahun 96, 97. Bila saya sakit. Masa tu saya ceramah pakai jubah. Pakai serban. Sebab tu ada orang tanya saya. Ustaz, apa ceramah tak pakai jubah? Awak macam tak pakai serban. Aku pakai serban ni, hang tak beranak Ha, pun tak main masjid aku dah mengajar dah. 30 tahun dulu. Ni lama dah mengajar. itulah awak tak pakai. Sebab saya nak berlari senang tu. Lah orang hambat saya kalau saya pakai jubah rebah tu. Kena selak jubah lari. Tadi saya ceramah dekat Bukit Mentajam. Depo hambat saya sampai Mr. DIY tu. Sungguh saya ceramah kat sekolah tu, lepas tu buat U-turn kat depan tu tengok ada Mr DIY. Teringat kecucu, pergi beli dekat dia, lori trailer bawa kereta empat biji. Keluar keluar orang tunggu dah tuan. Nak cepat. Tuan-tuan, saya kata dekat dia tuan, saya bila saya pergi mengajak nak keluar pintu je tuan. Mm -hmm, saya pingsan. Jadi lembek macam kain buruk Orang pun angkat saya Buah atas katil Saya pergi pukul 8, pukul 9 Lega Elok duduk cekok. Besok nak pergi mengajak Lembek lagi Nak pergi mengajak lembek lagi Mu bodoh dah Bodoh Saya datang ni nak jumpa tuan lah Kalau tuan boleh bagi nasihat siapa yang saya lembek sebab tu aku kata mu bodoh oh, dua kali bodoh tu lah sihir dia kata sihirnya dia tak bagi mu pergi mengajar kalau mu kata mu nak pergi mengajar, mu sakit Lepas tu aku ha, tu kata mu bodoh mu tak usah kata mu nak pergi mengajar mu kata mu nak pergi main dia tak kacau oh sebab sihir ni dia tak bagi mu pergi mengajar. Jadi mu jangan kata mu nak pergi mengajar. Mu kata pergi main bola ke, main bowling ke. Tu ya ubat dia. Baik. Balik rumah ipoh. Pakai jubah, pakai serban semua. Bawa beg, dreba mari. Ustaz, jom main bola. Jom. Pergi balik tuan-tuan. Mengajar boleh. Paksa, jin tu bodoh pada saya lagi. Jin tu bos dia kata, kalau Ustaz Kazim pergi mengajak hang kacau dia. Dia ikut arahan. Dengar kata dia pergi main bola, jin kata, "Ha, dia pergi main tak ya. Tak ada duty kita malam ni, off duty, rehat-rehat." Sebab tu tuan-tuan, orang tua-tua dulu dia ambil jagung, dia rebus. Dia ambil jagung, dia rebus, dia bawa hantu raya tu pergi belakang rumah dia, dia tanam jagung tu. Dia kata ke hantu raya tu, selagi mana jagung ni tak tumbuh, hanya jangan balik. Jin tu ikut. Dia bukan cerdik. Kita aja dia kata jin cerdik. Maka tunggulah makhluk tu. Tak balik balik kelah. Tengok-tengok ada orang ngendap. Dia cabut jagung rebih, hmm. dia buh jagung betul. Sebulan lepas tu balik pula amba Allah. Sebab tu di sini, kalau tuan-tuan rasa nak buka kedai, jadi malah, saya nak buka kedai. Aku rasa lembek malas. Tak usah cakap pi buka kedai. Cakap pi main bowling. Insya-Allah. Rasa nak duduk dalam rumah tu, rasa nak balik rumah tu, rasa ish gatal semacam Malah malas dah balik. Cakap nak pi sekolah. Tuan-tuan tipu jin. Tapi habis jin tahu rahsia tu. Kita habaq malam ni. Nah, ya, tuan-tuan dia pakai habang kat geng dia belak whatsapp belak oi Ustaz buka rahsia kita lah. di bagian datuk saya pergi seorang saya sempat dengan orang tua ni budak hak lambat bercakap tu pi kat dia dia main budak tu ludah buka mulut dia ludah dalam mulut budak tu insyaallah balik bercakap budak tu umur 4 tahun 5 tahun Allah bagi kat dia tuan wali ni tok guru ludah mai anak tuan-tuan saya ludah masuk hospital seberang jaya oh. jangan kita kuman virus wali tak ada la ilaha illallah Masya Allah tuan-tuan Alhamdulillah Allah bagi saya sakit rupa-rupanya Allah suruh saya pergi belajar ambil petua-petua ni ambil benda-benda ni kalau lah Allah tak bagi saya sakit tu saya pun bodoh tuan. walaupun tak banyak saya dapat tapi ada benda ada benda tuan-tuan ni kita boleh boleh amai mustajab Tuhan bagi berkat ilmu mereka ni ilmu mereka ni berkat Masya Allah subhanallah Masya Allah tabarakallah jadi tuan-tuan siapa yang berkat Siapa yang mustajab? Dia kata, "Ustaz, anak saya lambat bercakap. Ustaz tolong jampi, Ustaz." Saya kata kat dia, "Kak, kak tahu tak? Doa seorang ibu itulah mustajab." Akak sebagai ibu, akaklah berdoa. Kenapa kita sebagai bapa, kita sebagai mak kita tak yakin yang Nabi sebut salah satu doa yang mustajab ialah doa mak pak? Saya suruh dia doa. Makcik cik tak reti doa saya. Ambil tangan makcik cik letak atas kepala dah. Ikut saya baca doa. Ambil tapak tangan makcik cik ni tak ke dada dah. Ikut saya baca. Hak makcik cik tu lagi hebat pada semua tok wali ni. Tok wali apa orang, orang pun tak boleh nak lawan makcik cik. Pasal mak cik adalah ibu. Yang dok mengandungkan anak yang melahirkan anak cucu Nabi Muhammad ni pada Adam ni keturunan kita manusia ni daripada ibu ni betapa Allah sayang pada makcik makcik doa Itu nah, tu yang selalu saya cakap bapak-bapak doa lah yang baik-baik pada anak ni hadis ni cerita tiga orang dalam hadis ni kalau kita baca hadis lain dia sebut salah satunya ialah da'watul walidain ala waladi doa dua mak bapak atas anak-anaknya baik yang pertama imam yang adil yakni doa raja yang islam yang adil iaitu yang menjalankan sebagaimana yang diperintah oleh Allah dan Rasulnya jadi kalau pemimpin-pemimpin ni adil menjalankan urusan mengikut perintah Allah dan Rasul depalah orang pertama yang mustajab berdoa ok ni kita minta lah pentingnya pemimpin yang adil yang beriman pada Allah dan Rasul dikala rakyat susah mereka tak ada tangan dikala negara datang balak bencana mereka tak ada tangan dintara dalam negara dilanda dengan ujian kesenangan mereka tak ada tangan supaya kekalkan kemakmuran Allah dengar tuan-tuan pemimpin-pemimpin yang adil tapi cuma kita takut sekarang ni kadang-kadang Hak tukang pilih tu tak artinya. Kau suka dia nak pilih. Yang ni yang kita takut. Ni. Hari ni kita pilih berdasarkan majoriti. Buatnya hamba Allah tu main TikTok selalu. Hak sokong dia lagi yang TikTok. Bahaya orang tak ada. Nanti kita cerita lain-lain ni. Na? Bulan depan. InsyaAllah. Kalau jemput lagi lah. Baik yang kedua. Orang yang berpuasa, berdoa akan apa-apa kehendak pada waktu berbuka. As-sa'im orang yang berpuasa hina yuftar ketika nak berbuka. Mai ustaz-ustaz hal lain pula dia kata bidah ah. nabi tak baca Allah malaka sumtu. Lah Hang baca hadis ke tidak? Nabi kata waktu nak buka puasa tu bacalah doa. Bukan waktu buka Allahu akbar Allahu akbar Al-Fatihah Auzubillah ibn Ashraf Bila nak buka ni? Sebelum bang tu lah Haa baca Tuan-tuan pernah jumpa ada orang bang buka puasa Bang maghrib Dia pergi belasah Fatihah. Al-Fatihah Auzubillah Siap pergi mata tu Tu imam tu Auzubillah ibn Ashraf Habis lima minit Kurma habis pakai duk makan makmum tu tak tinggal kat saya ke siapa suruh baca doa nak baca doa agak-agak 3 4 minit sebelum bang hang balonlah doa waktu tu mustajab waktu dah berbuka makanlah bukan orang duk bang hang duk doa panjang pula tu ni ni baca doa apa tu imam ni jadi kadang-kadang tu imam tak faham okey kadang-kadang tuan-tuan kita dengar bang tu panjang berhenti tu bila selok tak mana tau Allahu akbar, Allahu Akbar kita pun makan kurma lama tu iman ni pergi mana tu bila ni rupa dia pun makan juga ngap ngap tuan-tuan Allah sudah tuan-tuan ni eh macam-macam jenis bila dia kata mana boleh hampa makan aku bang mana tu dia itulah pengorbanan bilal Orang makan, dia bang. Sebab tu bila dia keluar bilik muazin, kita dah sedia dah untuk dia. Hang ada nasi, hang ada kurma, ada ayam makan. Dan bila lah orang paling awal sekali bangun. Kita tak habis makan lagi, dia bangun dah. Nak bersiap diri, nak iqamat pula. Masya Allah. Sebab tu tak heran tuan-tuan. Orang yang paling cantik di hari kiamat ialah muazin. Ialah bilal. Ingatan dia ialah semayang Ingatan dia ialah untuk azan Azan, azan, azan Nak bagi tahu Nak bagi semayang Baik Yang ketiga Doa orang yang kena zalim Da'watul mazlum Dia kena zalim Jadi tuan-tuan Kalau kita buat zalim pada orang Siap sedia lah Siap sedia apa Ustaz? Kita tak tahu apa yang dia doa malam tu dia balik Duduk atas kusyen Isteri dia tanya Kenapa abang sedih ni kenapa Abang malu apa? Tadi masa nak sembahyang maghrib Dah duduk atas sof Haji mak pula Pergi selokkan abang Maksudnya, Semua orang tengok Abang malu lah Abang dah jenis tak pakai spend dah Tu imam pun lambat angkat takbir Tak saya duduk tengok abang Abang malu lah Haji Mat buat lagu tu Naya abang Tambah-tambah naya pula Yang dia selak tu belakang anak teruna dia Tiga tempat Bayangkan seorang anak teruna Tengok hak pak dia punya Orang lain tolong selak Malu tak? Malu Siapa yang buat tu? Zalim dia balik rumah dia teriak Abang tak mau pergi masjid lah Jangan abang Yang duduk kira dia Tiga suku punya orang duduk kira Tiga suku pun kena kat dia Aku malu lah Aku serban di atas Bawah orang selak Ah ha, sudah Itu abang nak sembahyang mana? Sembahyang di rumah Jumaat Jumaat apa Sembahyang di rumah Abang jadi imam ha, makmum. Ah ha, sudah tuan-tuan Dia merajuk sungguh malam tu dia doa siaplah jimat tu doa dia mustajab ustaz adakah dia kena tanda tangan ya Allah kau lumpuhkanlah tangan Haji jangan bukan macam tu cukup dia mengadu ya Allah hari ni aku malu ya Allah aku malu sangat ya Allah ampunkanlah aku ya Allah orang buat naya kat aku ya Allah ampunkan aku ya Allah cukup sebab tu tuan-tuan kalau kita ada buat zalim pada orang Pilihlah minta maaf. Kalau Allah tak balas lala tu, Allah balas sebelum kita mati. Kalau Allah simpan, Allah simpan dalam neraka. Sikit punya hal Jadi ambil kesempatan, sementara masih hidup, dia pun masih hidup. Mat, aku minta maaf. Aku minta ampun dunia akhirat. Mat. Aku minta maaf. Dah. Kalau tidak tuan-tuan, tuan-tuan ingat tak cerita Nagin Tuan-tuan ingat cerita Nagin Cerita Nagin ni banyak Satu Wijayanti Timala apa Tahun 56 Nagin nombor dua Tahun 70 lebih Sunil Dat no. Binuk Mehra Kabir Bedi Tujuh orang hero Yang pi bunuh Ular Tuan-tuan ingat cerita Nagin Ular betina dengan ular jantan Ular jantan tu Jitendra. Kabir Bedi gitembak tembak pung. Mampus ular jantan. Ular betina marah ngan. Dia tengok hero seorang-seorang. Ingat oh ular satu, satu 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 dia ingat. Tu nama dia Nagin. Dia balas dendam, dia balas dendam seorang-seorang kadang dia menyorok orang katil. Kadang dia jadi perempuan seorang menyamak duduk atas katil kadang duduk dalam kereta seorang-seorang mati kena patuk tu cerita Nagin melekat dalam kepala otak orang Melayu hang bunuh ulang kemarin kan ha, dia aku bunuh belakang rumah ular aku bunuh huh? takut dia ada kawan no. tu nampak tak tuan lah perkataan tu no. dia ada kawan tu no. dia main cari tu oh. betul ya mat pula dia mesti ada kawan tu no. dia cek lagi cari hau pindah rumah orang oh, tuan pindah KL punya takut ke ulang tu pindah KL pindah ke KL, orang masjid tahu pindah pasal ulang orang masjid pula kata, ulang pandai nekbah oh, sudah, tu, wah sudah tu, -tuan. Eh. pindah Australia pula tu, eh. la ilaha illallah dia punya percaya betarah tu saya nak cerita apa, nagin ulang tu, dia ikut kita tunggu masa je nak patuk dia apa? tunggu masa je ya? Begitulah bandingan dia Kalau kita buat zalim pada orang Bala tu tunggu masa Yang nak sampai kat kita Jadi jangan seronok buat bala Buat susah pada orang, buat zalim pada orang Baik fitnah, baik kata-kata Baik ngumpat Baik pukul, baik curi Dan sebagainya Lebih baik pergi minta ampun Lebih baik pergi minta maaf Supaya bala tu Tak jadi nagin pada kita Baik kita akan baca pula tajuk pada kuliah yang akan datang sifat-sifat bilik syurga. Insya-Allah mudah-mudahan Allah berkati kita wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.